Sekolah Menengah Kebangsaan Pulau Tawar bakal dipindahkan ke lokasi baru selepas hampir setiap tahun dinaiki air banjir. Yang Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail berkata, sekolah menengah berusia 51 tahun ini tidak lagi sesuai untuk terus beroperasi di kawasan berkenaan. Saya telah dimaklumkan oleh Datuk Nazri, Esko Kerajaan Negeri, Adun Pulau Tawar, Yang Berhormat Puan Pegawai Daerah Jalan Tok, Puan Nisa dan juga Ketua Haji Zamri, memaklumkan mereka bercadang lah, ya, sebab di sini boleh dikatakan setiap tahun dinaiki air. Dan 2014 sampai ke hampir paras bumbung. Okay. Pada kali ini bawah sikit, mereka mencadangkan supaya sekolah ni dipindahkan. Okay. Dan kerja-kerja awalan telah dibuat oleh Expo Kerajaan Negeri yang mengatakan memang ada tanah untuk dipindahkan. Kerajaan Negeri tak ada masalah. Cumanya Kerajaan Negeri setuju kiranya telah ada peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan. Bila ada peruntukan, kita akan bagi tanah yang dicadangkan. Kita tidak boleh perkara ini berterusan setiap tahun dan sebagainya. Kerana ini merencatkan persekolahan anak-anak kita. Ya. Mereka terpaksa bercuti, tak boleh datang ke sekolah. Dan terpaksa bila selepas banyak membersih mula dan mengambil kos masa yang sangat banyak. Ya. Beliau berkata demikian selepas menyertai gotong royong pasca banjir bersama sukarelawan di SMK Pulau Tawar di Jerantut hari ini. Turut hadir pengerusi jawatankuasa Hal Ehwal Felda Koperasi Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Haji Nazringa, Timbalan Ketua Polis Pahang Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri, Pegawai Daerah Jerantut Puan Khairunisa Aris serta pemimpin setempat. Pada program sama, beliau turut menerima 200 kit berbentuk bantuan makanan kering serta barang sanitasi daripada pengerusi Malaysia Medical Association MMA, Bahagian Pengamal Perubatan Swasta Dr. Balachandran S. Krishnan untuk diagihkan kepada mangsa banjir di daerah Jerantut. Sementara itu, Datuk Seri Haji Wan Rosdi turut memaklumkan berkenaan perancangan naik aras jalan Paya Garuk yang sering dinaiki air sehingga lebih 2 meter tinggi ketika banjir. Menurutnya, jalan tersebut menjadi penghubung kepada 26 buah jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKK melibatkan 4,200 orang penduduk yang tinggal di sekitar kawasan berkenaan. Perancangan menaik aras jalan sepanjang 1 km itu sedang dalam perancangan melibatkan kos sebanyak RM14 juta untuk pelaksanaannya.